Ahli Parlimen Tasik Gelugur Datuk Wan Saiful Wan Jan akan dituduh lagi di Mahkamah Kuala Lumpur di bawah Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram dan Pencegahan Pembiayaan Keganasan 2001 AMLA hari ini. Bekas Ketua Penerangan Parti Pribumi Bersatu Malaysia itu berkata beliau aku dan menerima arahan untuk hadir ke Mahkamah Kuala Lumpur pada pukul 8.30 pagi. Menurutnya, beliau dimaklumkan terdapat pertuduhan baharu akan dikenakan terhadapnya di bawah Akta AMLA. Wan Saiful kini menghadapi pembicaraan berhubung dua pertuduhan iaitu meminta dan menerima rasuah berjumlah RM6.92 juta berkaitan projek Jana Wibawa.